Rule 1. Kay Harry. Jadi nak pergi dulu ke? Eh? Consider settle lah dia kap. Body, body, body. Body boss. Free, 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 free. Oh, ada one more. Boleh aku ni, boleh aku. LB pun ada. Peti je. Memanglah peti. Timba eh. Cuma macam, macam hero saya pergi crush. Ha? Kau nak silence up, Mak? Ayah. Kau dah buka belum ni? Aku pakai penalty lah. Tak, kau kena buka penalty belum? Dah. Pakailah. Dah pakai ya. Nampak macam bodoh kom CBJ. Jangan kan diri pun dia. One more ring boleh. Eh, hey, sial lah pergi dia. Slope. Slope satu. Slope dua. Tak ada lah. Mak kau lah. Belakang kau bongok. Belakang, belakang. Okay. Tak ada yang eh. Oh, mak, mak tak balik. Eh, boleh, boleh, boleh. Long lah. Long, long, long. Abi lah. L eh. L lah. Eh, long. Eh, slope lah. Tak kem. Eh, ni nak gini. Tai lah korang. Tu orang lah. Bukit ada. Tengok kan. Tengok. Budang B. Ha, van ada, van ada. Van ada? Ha, ada, ada. Ada, ada. Down. Slope. Kau kat bawah ke atas? Oh, one. Mission dekat van ada. Non long tu dah.
Mission accomplished. Acuraja. Tidak tahu. Tengah ni. Eh, bawah. Depan. Oh, malam ni. Kami bawah depan. Pandai eh, ya, aku. Itu tu. Depan ni. Satu kat base. Last base. Respawn eh. Ada kan? Ada satu. Tak pedih babi. Body. Dalam poli. Dalam belakang. Mana tu? Dah. Ha, ada yang spawn. Spawn. Oh, luar spawn. Eh, pedih ke? Benda tu memang pedih ke? Ah, siap. Daripada IQ muda. Namu. Kesian ID ni. Atas eh. SMG tau. Boleh. Dia sniper ke dia? Yelah. Dah 1v1 aku. Nampak? Nampak depan dah kan? Depan dah lagi tak kena ban. Nampak? Awak lagi ajar apa? Wah, lagi 10-3 hari. Lag lah, lag. Lag apa? Ping sama dengan boss lah. Tak. Haa, kan? Lag kill. Eh, dah pakai level T-Force kan? Weh, pedih babi. Eh, pinjam. Yo, jaga baik. Tank. Bukit. Oh, kalau dah sampah. Apa kosong? Ha? Dah sebenarnya tak kosong-kosong. Juga pin ID nya silencer. Kan kota biasa tu macam tu. Ada rasa. Pedih baik. Lagi sikit datang dua. Tiga. Tiga rasa. Tiga eh. Baik. Baik. Oh.
Baik saya ni. Cash lah. Apa? Baru nak clear file. Next step eh. Ada rasa lah jaga. Jaga di nama jaga. Back step satu. Back step dah. Ada lah dalam ni. Ada bunuh lah penalti pun. Kau penalti apa? Sing hari.